Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dapat kita menyambung pengajian dalam kitab Bulughul Maram. Dan pengajian ini kitab Bulughul Maram insya-Allah akan diadakan pada setiap hari Khamis. Asalnya saya mengadakan pada hari Rabu, maka saya menukarkannya kepada hari Khamis insya-Allah. Jadi pada tiap-tiap hari Khamis insya-Allah selepas solat Zuhur, dan ia merupakan kuliah Zuhur yang di Masjid Khalid, kita mengadakan pengajian kitab Bulughul Maram ini, meneruskannya. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Kita pada pengajian yang lepas ini, 2 minggu yang lepas, kita telah masuk ini pada bab salatul istisqa. Dan solat istisqa ini merupakan solat yang diminta hujan. Dan ada beberapa darajat dalam melaksanakannya, sama ada kita melakukannya dengan doa sahaja ataupun doa dengan solat, dan solat ini dengan khutbah. Yang paling afdal adalah kita melakukan solat ini istisqa dengan ini khutbah dan mengumpulkan manusia-manusia dan juga binatang-binatang, dan lebih-lebih lagi orang-orang tua dan sebagainya, yang kita akan membicarakan nanti ataupun pada pengajian yang akan datang bila kita masuk kepada hadisnya. Al-Imam Ibn Hajar di dalam permulaan bab salatul istisqa, beliau menukilkan hadis ini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma berkenaan yakni dengan yakni solat ini istisqa, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni keluar melakukan solat istisqa dalam keadaan tawadhu', yakni dalam keadaan yakni merendahkan diri, dalam keadaan khusyuk, dalam memakai pakaian-pakaian yakni yang biasa, yakni bukan pakaian yakni yang cantik. Yakni ini semua adalah hal yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita daripada adab-adab ini salatul istisqa. Apabila kita keluar melaksanakannya, maka kita keluar dalam keadaan merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan juga dalam keadaan tenang, tidak ini tergopah-gapah. Ini yang kita membicarakan ini sikit lebih kurang pada hadis ini yang pertama. Sebelum itu, kita ada sebuah riwayat yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Majah daripada hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu an, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lam yunqis qaumun al-mikyala wal mizana illa ukhidhu bis-sinina wa shiddatil maunah wa jawri sultani alaihim wa lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatra minas sama'. Yani daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan sebab kenapa ini hujan ini tidak turun ataupun yang ini berlaku kemarau dan sebagainya, maka ia adalah disebabkan maksiat yang dilakukan yang ini oleh orang Islam. Maka daripadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan, lam yunqis qaumun al-mikyala wal mizan, daripadanya adalah menipu dalam perniagaan, yakni mengurangkan timbangan. Menipu dalam perniagaan ini adalah daripada sebab Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan hujan. Dan begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, yakni ia menyebabkan adanya sultan yang zalim ke atas ini orang Islam. Ini adalah azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Walam yamna'u zakata amwalihim, ini bagi satu masyarakat yang tidak mengeluarkan zakat, illa muni'ul qatra minas sama', yakni menyebabkan hujan tidak turun daripada langit. Ini daripada sebabnya adalah tidak membayar zakat. Jadi kita sebagai orang Islam harus kita faham ini, makna ini dengan baik. Apabila kita mempunyai harta yang diwajibkan kita mengeluarkan zakat, sama ada kita membicarakan zakat simpanan ataupun zakat fitrah ataupun zakat perniagaan dan sebagainya, maka harus ini kita melihat ini kepada haulnya, kita melihat kepada nisab, supaya kita dapat mengetahui bagaimana kita mengeluarkan zakat kita dan kepada siapa kita memberikan zakat. Ini semua adalah perkara-perkara yang wajib ini bagi setiap ini muslim yang mempunyai harta. Sekarang ini insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada kitab. Jadi pada pengajian kita yang lepas kita dah habis hadis ini yang pertama. Hari ini kita akan masuk ini kepada hadis yang kedua. Seperti mana antum lihat ini di sini, penulis ini mengatakan wa an Aisyah radhiyallahu anha
Diriwayatkan oleh Aisyah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat syakan nasu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam quhutal matar. Yang ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni mereka datang kepada Nabi dan mengadu tidak turunnya hujan dan berlaku kemarau di tempat mereka. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini pada ketika ini tentu sekali berada di Madinah, dan beliau ini merupakan seperti apa kita mengatakan penguasa, seperti penguasa, yakni seorang amir di Madinah. Maka mereka datang ini kepadanya dan melakukan aduan, yakni tidak turunnya hujan. Maka apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni Aisyah mengatakan fa amara bi minbarin, maka dia memerintahkan agar yakni mimbar yakni diletak yakni di tempat salat, yakni mimbar yang mana dengannya dia dapat naik dan menyampaikan khutbah. Fa wudi'a lahu fil musalla, maka diletakkan kepadanya di tempat salat. Wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fi, dan dia menentukan hari yang mereka akan melakukan salat yakni istisqa. Maka ini adalah perkara yang penting, yakni sebagai yakni penguasa Islam, kalau sekiranya berlaku kemarau, tidak turun hujan dan sebagainya, maka dia memberitahukan yakni kepada rakyatnya tentang masa yang akan dilakukan solat istisqa, supaya mereka dapat melapangkan masa dan ramai orang ini dapat menghadirinya. Maka Nabi SAW yakni dia menentukan masa, yakni hari yang tertentu untuk dilakukan yakni solat ini istisqa. Maka selepas itu beliau mengatakan wa wa'adan nasa yawman yakhrujuna fi wa fa kharaja hina bada'a hajibus syams. Jadi apabila tiba ini hari tersebut, maka Nabi SAW yakni keluar apabila matahari sudah terbit kesemuanya. Yani maksud daripada hajibus syams ini di sini, yakni setelah ini matahari yakni terbit kesemuanya. Yani bukan yakni sebahagian daripadanya. Jadi menunjukkan kepada kita dia adalah pada waktu awal yakni duha. Faqa'ada 'alal mimbar, dan Nabi SAW yakni duduk yakni di atas mimbar. Fakabbara wa hamidallah, maka dia melakukan takbir dan dia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sini riwayat ini menerangkan kepada kita tentang khutbah Nabi SAW. Pada pengajian kita yang lepas, kita juga membicarakan ini tentang ini khutbah, dan Ibn Abbas ini radhiyallahu anhuma yakni mengatakan yakni khutbah Nabi SAW ini ada khutbah yang ringkas. Maka di sini kita lihat apa yang dilakukan oleh Nabi SAW dalam khutbah ni. Maka beliau mengatakan fakabbara wa hamidallah, yakni dia mulakan khutbah ini dengan takbir, dan selepas itu yakni pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka selepas itu yakni beliau mengatakan innakum syakautum jadba diyarikum, sesungguhnya kamu telah mengadu atas kemarau yang berlaku yakni pada kawasan yakni kamu. Wa qad amarakumullahu an tad'uhu, dan Allah telah memerintahkan kamu untuk kamu berdoa yakni kepadanya. Maka di sini kita sebagai orang Islam, seperti mana yakni wajib yakni kita memahami apabila kita menghadapi masalah, kita menghadapi kemarau, kita menghadapi apa saja masalah kita di dunia ini, sama ada masalah financial, masalah keluarga dan sebagainya, maka penting yakni bagi kita untuk memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka doa ini para jemaah sekalian, dia adalah ibadah. Allah Subhanahu wa taala suka kepada hamba-hambanya yang berdoa. Walaupun Allah sudah mengetahui yakni apa yang kita mahu, Allah sudah mengetahui apa yang kita hajatkan, akan tetapi Allah suka yakni kita berdoa kepadanya, sebab di dalam kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dia adalah sesuatu perkara yang mana kita menzahirkan ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni kita menzahirkan bahawasanya kita tidak ada kemampuan, kita tidak ada kekuatan untuk kita mengubah keadaan. Allah sahaja yakni yang mempunyai kekuatan, Allah sahaja yang berkuasa, Allah yakni yang maha berkehendak, Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui apa yang lebih baik bagi kita. Maka kita meluahkan kelemahan kita sebagai hamba yang daif, dan kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi, yang maha bijaksana, yang maha mengetahui, yang maha berkuasa. Maka sifat ini dikenali sebagai sifat ubudiyah. Maka Allah Subhanahu wa taala
suka yakni apabila seseorang itu berdoa kepada Allah dengan hati yang khusyuk dan menzahirkan kelemahan hamba tersebut dan juga sifat ubudiyah. Maka melakukan doa seperti ini ia adalah ibadah, yakni kita mendapatkan pahala daripada Allah disebabkan doanya kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab Nabi SAW menggalakkan umatnya jangan berhenti yakni berdoa. Maka Nabi mengatakan ad-du'a huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah. Dalam riwayat yang lain Nabi mengatakan ad-du'a mukhul ibadah. Doa itu adalah parti yakni bagi ibadah. Jadi sangat penting sekali untuk kita memahami apa yang harus kita lakukan apabila kita menghadapi masalah. Maka Islam memberikan kepada kita jalan keluar, dan salah satu jalan keluar yang paling besar adalah dengan kita munajat ini kepada Allah, sebab segala-galanya berlaku dengan izin Allah, dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, dan hanya Allah sahaja dapat yakni memberikan kelepasan kepada manusia atas segala masalah yang dia menghadapi. Wa wa'adakum ay yastajiba lakum, dan Allah berjanji kepada kamu bahawasanya dia akan mustajabkan doa kamu. Yani Allah mengatakan dalam Al-Quran ini sebagai misal, ud'uni astajib lakum, yani berdoalah kepada aku maka pasti aku akan memberikan kabul kepada doa kamu. Tapi ulama kita mengatakan doa ada syarat-syaratnya. Kalau sekiranya syarat-syaratnya wujud, maka pasti Allah akan mengkabulkannya. Tetapi kalau sekiranya syaratnya tidak ada, maka apa yang dijanjikan itu tidak wujud disebabkan ini kita tidak memenuhi syarat-syaratnya. Maka daripada syarat yang kita berdoa kepada Allah adalah yakin bahawasanya segala-galanya berlaku dengan kuasa Allah. Kalau sekiranya seorang Muslim dia berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, akan tetapi dia tidak ada keyakinan yang Allah akan boleh mengkabulkan doanya, dia setakat berdoa begitu sahaja, ataupun dia doa dengan hati yang lalai, dia tidak merenungkan apa yang diminta, ini adalah kesilapan sebagian ini orang apabila dia berdoa. Dan ada orang pula dia banyak melakukan maksiat dan dia belum lagi bertaubat daripada maksiat ni, lepas tu dia berdoa kepada Allah. Selepas itu dia mengatakan, kenapa Allah tak kabulkan doa aku dah doa banyak kali tapi Allah tidak mengkabulkan doa. Maka kita kena lihat kepada diri kita, kita dah melakukan kewajipan, berapa banyak maksiat kita dah melakukan yang belum kita bertaubat daripadanya. Maka bagaimana kita nak Allah mengkabulkan doa kita sedangkan maksiat ini adalah hijab. Bila kita melakukan maksiat dan kita belum bertaubat kepada Allah, maka dia adalah hijab di antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka doa kita tidak dikabulkan, ini disebabkan wujudnya hijab. Jadi ini adalah daripada adab-adabnya. Jadi bila kita berdoa kepada Allah, kita bertaubat ini kepada Allah, dan kita berjanji melaksanakan ketaatannya, dan kita berdoa dengan hati yang khusyuk dan menzahirkan ubudiyah dengan meletakkan penuh harapan dan keyakinan kepada Allah, maka di sini pasti Allah akan mengkabulkan doa. Jadi kalau sekiranya kita tak lihat pun kabul doa tersebut, maka maksudnya Allah lebih mengetahui keadaannya. Maka mungkin kita menyangkakan apa yang kita mahu itu membawa kebaikan kepada kita, akan tetapi pada hakikatnya ia tidak baik bagi kita. Allah yang mengetahui dan kita tidak mengetahui. Jadi ini semua adalah perkara-perkara yang sangat-sangat ini penting bagi tiap-tiap orang Islam untuk mengetahuinya. Selepas itu Aisyah mengatakan summa qal, dan Nabi SAW memulakan khutbahnya, Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Jadi kita lihat pembukaan khutbah Nabi SAW, dia memulakan dengan pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia memulakan dengan pujian kepada Allah. Di sini kita lihat semua khutbah-khutbah, sama ada khutbah salat istisqa, khutbah bagi salat hari raya, khutbah bagi hari Jumaat, kesemuanya dimulakan dengan pujian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini ada daripada rukun khutbah, seperti mana ia maklum. Dan Nabi SAW membaca daripada pembukaan suratul Fatihah. Selepas itu beliau mengatakan, La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Allah yang mempunyai sifat-sifat ketuhanan, yang dia tidak dia yang memiliki segala-galanya, dia yang tidak ada keperluan kepada segala-galanya, yang mana segala-galanya memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dia yang menciptakan segala-galanya, dia yang menjaga segala-galanya, segala-galanya berlaku dengan izinnya dan kuasanya. Maka makhluk tidak ada kuasa, Allah sahaja yang berkuasa.
dan segala-galanya berhajat kepada Allah, manakala Allah tidak berhajat kepada segala-galanya. Maka ini adalah daripada maksud la ilaha illallah. Maka Nabi SAW menekankan kepada kita bahawasanya apa saja berlaku, ia berlaku dengan kuasa Allah, bukan dengan kuasa makhluk. Maka segala-galanya adalah datangnya daripada Allah. Maka kepada Allah kita meminta untuk bantuan, untuk Allah ini membantu kita dan mengeluarkan kita daripada musibah, dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah dan kebaikan dan kelepasan daripada segala adab di dunia dan akhirat. Yaf'alu ma yurid, yakni Allah melakukan apa saja yang dia suka, dan Allah tidak akan dipertanggungjawabkan dan dipersoalkan, yakni dia melakukan apa yang dia mahu. Yaf'alu ma yasha, seperti mana dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala mengatakan Allah yakni melakukan segala-galanya atas yakni kehendaknya. Maka kehendaknya sahaja yang berlaku, manakala kehendak selainnya tidak akan berlaku melainkan dengan izinnya. Maka dalam Al-Quran juga Allah mengatakan la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah tidak akan dipersoalkan atas apa yang dia melakukan, manakala makhluk ini kesemuanya akan dipersoalkan atas apa yang mereka telah mengerjakan. Maka kita membezakan di antara khaliq dengan makhluk, di antara pencipta dengan yang dicipta. Maka yang mencipta memiliki segala-galanya, manakala yang dicipta berhajat yakni kepada yang menciptanya daripada ketiadaan kepada wujud. Selepas itu beliau mengatakan Allahumma antallah, ya Allah, sesungguhnya engkau adalah Allah, yakni Tuhan yakni yang wajib yakni disembah, yang wajibul wujud, yang tidak ada permulaan bagi kewujudannya dan tidak ada akhir yakni bagi kewujudannya, yang mewujudkan segala-galanya, yang maha pencipta, maha mengetahui, maha berkehendak. La ilaha illa antal ghani. Dan selepas itu sekali lagi Nabi mengulangi la ilaha illa anta, ini sebagai takkid, sebagai yakni menekankan yakni makna akan kepentingan iman, kepentingan akidah ini bagi umat Islam. Kepercayaan kita bahawasanya hanya Allah sahaja yang memberikan kesan, selain daripada Allah tidak dapat memberikan kesan, dan Allah sifatnya adalah al-ghani. Yani Al-Ghani, yani maksudnya dia tidak memerlukan kepada apa-apa pun. Al-Ghani yastaghni an kulli syai', yani dia tidak memerlukan kepada segala-galanya. Dia maha kaya, maha besar. Dia yang menciptakan segala-galanya dan dia tidak memerlukan kepada ciptaannya, manakala ciptaannya memerlukan kepadanya. Wa nahnul fuqara, dan kami adalah fakir. Kita manusia ini fakir di sini maksudnya tidak memiliki apa-apa. Kita tidak memiliki diri kita, kita dimiliki oleh Allah. Maka badan kita bukan milik kita, harta kita bukan milik kita, kesihatan kita bukan milik kita, anak-anak kita bukan milik kita. Kita tidak memiliki apa-apa. Manusia pada hakikatnya dia tidak memiliki apa-apa, sebab Allah yang menciptakan kita, dia yang memberikan kepada kita segala-galanya. Maka kita tidak memiliki apa-apa, kita dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita ini fakir. Fakir ini maksudnya tidak memiliki apa-apa. Semua manusia adalah sama, tidak ada beza di antara satu manusia dengan manusia yang lain. Ini adalah hakikat ini manusia. Anzil alaina al-ghais, turunkanlah kepada kami hujan. Al-ghais, al-ghais adalah yakni hujan yakni yang membawa kepada manfaat, yang membawa yakni kepada manfaat. Kalau sekiranya kita lihat dalam Al-Quranul Karim, tiap-tiap kali Allah menggunakan perkataan ghais, yakni ia membawa makna kebaikan. Ia membawa makna kebaikan. Manakala perkataan matar, kadang-kala kita lihat dalam Al-Quranul Karim, ia membawa yakni makna azab, seperti kaum 'Ad ataupun kaum Samud. Mereka lihat yakni kepada langit, mereka melihat hadza 'aridun mumtiruna. Mereka menyangkakan ini apabila langit ini menjadi gelap, dia mengatakan benda yang datang ini akan menurunkan kami matar, ini hujan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala yakni mengatakan itu adalah azab. Itu adalah azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam Al-Quran bila Allah menggunakan perkataan yakni ghais, yakni ia membawa makna hujan yakni manfaat. Hujan yakni yang manfaat. Dan ni Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni berdoa khusus ini dalam khutbah, anzil alaina al-ghais waj'al ma anzalta quwwatan wa balaran ila hin. Dan turunkanlah yakni dan jadikan apa yang kau turunkan yakni ya Allah, di dalamnya yakni ada kekuatan dan manfaat, dan menyampaikan yakni hajat-hajat kepada yakni satu masa yakni yang ditentukan. Jadi hujan ini kalau kita mengatakan misalan hujan sahaja,
Ada jenis yang hujan membawa kepada kebinasaan juga. Hujan yang misalan kalau terlalu banyak akan menyebabkan banjir, maka ini adalah hujan yang memusnahkan. Maka Nabi SAW mengajarkan kepada kita, apabila kita berdoa kepada Allah meminta hujan, berdoalah kepada Allah meminta hujan yang memberikan manfaat dan bukan hujan yang memusnahkan. Selepas itu beliau mengatakan summa rafa'a yadayhi, dan Nabi SAW mengangkat tangannya, falam yazal hatta ru'ya bayadu ibtaihi, maka dia mengangkat tangannya dan dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat dilihat keputihan ketiaknya. Yakni maksudnya dia mengangkat tangannya tinggi, ya. Dia mengangkat tangannya sehingga dapat dilihat keputihan ketiaknya. Maka ini juga para ulama kita mengatakan daripada sunnah adalah mencukur bulu ketiak disebabkan berkenaan dengan Nabi SAW. Kalau sekiranya dia tidak melakukan sedemikian, maka pasti tidak akan disifatkan ketiaknya keputihan begitu. Summa hawwala ila nasi zahrahu, dan Nabi SAW dia memusingkan badannya. Jadi bila dia berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, selepas itu dia menghadap kepada kiblat, dan dia menukarkan bahagian ridaknya, yakni seperti syal apa yang kita panggil hari ini, jadi sebelah kanan jadi sebelah kiri, ataupun sebelah kiri jadi sebelah kanan. Ini sunnah dalam khutbah dalam solat istisqa. Wa huwa rafi'un yadayhi, dan dia mengangkat tangannya. Summa aqbala 'alan nas, selepas dia berdoa menghadap kiblat, maka dia pusing balik menghadap kepada manusia. Wa nazala, dia turun daripada mimbar. Wa shalla raka'atain, selepas itu dia melakukan solat 2 rakaat. Ini menunjukkan bahawasanya bagi solatul istisqa, Nabi SAW dia melakukan khutbah dahulu, dan selepas itu dia melakukan salat. Fa ansya'allahu sahabatan, selepas itu Aisyah mengatakan Allah menciptakan sahabah ini adalah awan. Fara'adat wa barakat, maka berlaku guruh dan kita mengatakan lightning, barq. Summa amtarat, dan selepas itu hujan pun turun. Rawahu Abu Dawud wa qala gharibun wa isnaduhu jayyid. Maka di hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud dengan sanad yang baik. Jadi insya-Allah taala pada hari ini kita berhenti di sini. Insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan meneruskan kepada hadis yang seterusnya. Ada perkara-perkara yang saya akan sebutkan lagi, insya-Allah, disebabkan masa tak ada masa untuk saya nak terangkan lebih lanjut, insya-Allah taala. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim, wa khtim bisalihati a'malana wa ajina Allahil karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.